like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here. Okay. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Semoga anda semua diberi kesihatan. Musim-musim COVID ni, jaga-jagalah kesihatan. Jaga SOP dan elaklah dari pergi tempat-tempat yang sesak. Okey, hari ni aku nak pergi mancing di Sungai Berjeram. Nak target nak mancing tengah lah hari ni. Okey, jadi aku nak test rod sekali, rod baru. Ada kawan bagi. Kawan bagi ni untuk test. Sabella nama dia. Okey. 26. Jadi aku pair lah dengan mesin murah je ni, mesin murah. Umpan sawit. Umpan sawit. Jadi jomlah tengok macam mana, ada hasil ataupun tidak. Kita layan. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free.
bagus ki. Mantap, mantap. Good fight. Nice bending. Jangan lebih-lebih. Hah? Lebih-lebih. Hahaha. Ah, apa macam mau buat naik? Siapa cakap US tak boleh main lebih-lebih? Jat tu. Kau ni tarik labi-labi. Mantap. Boleh lah. Tarik aja. Kan?
kecil, apa? Masa-masa. Masak Maggie. Sudah lapar. Apa masak Maggie, makan dulu. Ikan tak makan, kita makan. Haiya. Satu bungkus mana cukup? Cukup le. Makan, nanti minum. Asal sikit air. Sikit saja air. Masak lagi saya punya. Wah, sudah lapar. Makan juga. Lapar lah. Mancing dan memasak. Inilah dia. Mancing dan memasak. Sedap makan. Makan Maggi kita. Makan Maggi kita. Makan Maggi kita. Penat-penat. Makan dulu, makan dulu. Sibai tu. Sedap. Mi cintan sedap dimasak begitu saja. Makan geng, makan. Maggi, Maggi, makan. Kopi, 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 kopi. Kopi, ya. Kopi, buat kopi pula. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Petang mana ada makan? Bawa ni lah, bawa Maggi tu. Sean, Fish on. Dengar sedaun. Mantap bro. Saiz idaman. Ngam-ngam soy. Strike. Mantap, mantap. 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 Strike. Mantap, mantap.
It's on. Woo. Woo. Strike. It's on. It's on. Punya lama. Punya lama baru dia nak ambil. Good size, good size. Okey, sahabat-sahabat semua, cukuplah untuk hari ini. Sesi gasak ikan tengas daun. Okey. Ikan tengas daun. Alhamdulillah ada hasil dan ada juga strike yang tak terakam. Minta maaf lah. Okey. Minta maaf banyak-banyak. Okey, ni hasil-hasil dia. Hasil-hasil dia. Alhamdulillah. Boleh lah buat masak-masak, makan-makan untuk satu hari, dua hari. Dan pada yang baru tengok channel aku, diharapkan tekan butang subscribe, like dan komen. Dan juga teruslah support aku punya channel supaya subscribe lebih maju lah. Okay. Alright. Assalamualaikum.